Ani saya ni, kan itu pun ni sendiri, itu mah itu mah. Itu masa kita. Masa kini satu, yang suka ni. Kenapa? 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 Blair dong 1.5 sa sata. Biot kalau pas kalau betul je. Blair, ibalik. Banyak yang nak tumbang nanti. 1.5 betul kat tu ito na lang. Ito na nga siya. Dapat pang kotse. Ano? Kapte na lang. Klaro, no? Okay ka na, sir. Okay na, sir. Ha? Okay na mo ba? Sa interesasin, tingnan. Okay na, sir. Ano? Ano?